Okay alright. Um, so macam yang kita bincangkan minggu lepas So hari ni sepatutnya kita akan ada kelas kita yang pertama lah Tapi saya nak tanya pada cikgu-cikgu Semalam saya dah share dekat dalam telegram Slide saya so cikgu-cikgu nak buat macam mana Nak saya terangkan satu-satu ke Ataupun nak terus pada question and answer Terang relativity tu cikgu baca pun tak over faham Okay saya buka saya punya slide lah Okey. Okey. Saya nak sebab kita nak tak berapa stabil okay. Okay. Uh, right. Macam yang saya beritahu pada minggu lepas. Okay. Subjek. Uh, saya bila saya tengok pada uh, silibus tingkatan lima tu. Uh, silibus tingkatan lima tu dia agak uh, jampi-jampi. Maksudnya dia sentuh sini sikit, sentuh sini sikit, uh, sana sikit, sana sikit lah. So, kalau ikutkan, kalau kita nak belajar tentang kuantum, kita memang kena mula daripada awal lah. Kita kena mula daripada tajuk um, kita yang pertama which is supposedly kita kena belajar tentang uh, apa tu, uh, concept of relativity. Kemudian kita kena masuk kepada relativistic mechanics. Uh, lepas tu baru kita boleh faham Hei, macam mana uh, photoelectric ataupun black body radiation bagaimana dalam syllabus tersebut lah. So untuk hari ini saya akan cuba terangkan daripada awal lah supaya cikgu-cikgu uh, boleh faham lah. Kalau uh, saya dah share um, slide saya semalam dalam telegram, jadi uh, boleh rujuk dekat situ dan juga boleh tengok pada saya lah. Nampak tak saya punya screen? Nampak nampak. Okay, so. Um, Konsep quantum mechanics ni sebenarnya dia bermula daripada konsep uh, relativity. Um, so kalau cikgu-cikgu uh, perkataan relativity ni sebenarnya dia bermaksud uh, kita uh, sesuatu benda tu relatif kepada satu benda yang yang uh, satu lagi lah. So uh, untuk untuk hari ini apa yang kita akan tengok, okay, uh, apa yang kita tengok adalah um, insyaAllah lah dalam, dalam masa sejam ni kita akan tengok yang uh, yang pertama sekali um, uh, konsep cahaya. Okay. Bahawa cahaya tu, kita tahu cahaya tu punya speed is actually 2.998 times 10 power 8 uh, meter per second. Dia adalah sama saja uh, okay, at uh, the same speed uh, in uh, in vacuum independent of the velocity of the source or observer. Maksudnya, okay, kalau kita ada dua orang yang memerhatikan pada pecutan Uh, halaju cahaya uh, tak kisahlah uh, dia tu yang memberikan cahaya ataupun dia yang memegang uh, cahaya tersebut. Contoh macam torchlight uh, dengan orang yang memerhatikan cahaya tersebut dia akan tengok bahawa kalau dia boleh ukur halaju cahaya tu halaju cahaya tu tetap akan bergerak sama. Okey. Yang kedua yang kita akan tengok adalah uh, ada perubahan pada pengukuran masa dan juga tempat. Okay, bagi setiap orang yang melihat lah uh, different observers who are relative to each other dan kita kena ada definition baru bagi kinetic energy dan juga momentum. Selama ni yang cikgu-cikgu ajar dekat uh, para pelajar tu tentang kinetic energy, uh, momentum, yang itu semua tu adalah sebelum uh, adalah yang kita belajar daripada uh, Galileo dan sebagainya lah. Maksudnya uh, apa? yang f, f sama dengan ma itu kita itu adalah yang sebelum daripada modern fizik ataupun quantum fizik. So bila quantum fizik ni muncul, dia kena ada sedikit perubahan pada kaitan energi dan momentum dan juga perubahan pada masa dan juga interval. Sebab yang kita belajar yang lama tu yang kita panggil sebagai classical physics tu, dia adalah pengukuran untuk benda-benda yang besar macam kereta, uh, apa tu? Uh, orang tapi bila dia bila kita bercakap tentang atom uh, bila kita bercakap tentang benda-benda yang kita tak boleh nampak dengan uh, mata kepala kita memang kena ada perubahan kena ada perubahanlah pada uh, pada pengukuran energi dan juga momentum tu ada pemalar yang kita perlu letakkan supaya pengukuran tu akan lebih betul daripada yang sebenarnya uh, okey okay. kalau cikgu-cikgu ada soalan tanya je ya alright Ha, saya cuba terangkan pelan-pelan. Si, ah, Okay so uh, classical physics kita mula dengan newton's law newton's law akan uh, adalah berkenaan dengan mechanics yang kita belajar tentang uh, F sama MA contohnya first uh, first newton's law second newton's law third newton's law kemudian kita belajar tentang electricity magnetism kita belajar pasal electromagnetism dan kita juga belajar pasal thermodynamics dan kinetic theory theory melalui thermodynamics yang ini semua adalah classical physics so when it comes to quantum physics there is some changes that we have to make so that Uh, bila kita cerita pasal atoms bila kita cerita benda yang minute yang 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 duduk pada skala-skala atom uh, kita kena ada sedikit perubahan macam saya kata tadi lah kena ada sedikit perubahan perubahannya tak banyak ada pemalar dia yang kita kena letak so kita kena faham yang itulah okey uh, bila ini adalah uh, okey slide ni menunjukkan failure apa Konsep uh, uh, concept of time tu daripada Uh, daripada segi bagaimana dia boleh mula uh, quantum physics ni okay? so uh, gambar rajah dekat sebelah ni okay? gambar rajah dekat sebelah ni menunjukkan uh, ada ada makmal lepas tu kita ada uh, ini adalah actually satu uh, roket okay? roket so now uh, dia dia masalah dia dia bermula apabila saintis dekat dalam lab dia mengukur pelanggaran dua proton okey bila dua proton dia berlanggar akan uh, wujud pelbagai jenis partikel-partikel yang baru yang ni kena tengok uh, kita akan uh, salah satu partikel yang kita akan wujud yang boleh boleh terjadi ni adalah satu partikel yang kita panggil sebagai pion meson ataupun kita panggil sebagai pion okey yang mana pion ni dia special Okey, pion ni bila dia dalam keadaan pegun, okey, dia mempunyai um, apa tu um, masa dia, uh, masa dia bila dia dalam keadaan pegun, okey, lifetime dia adalah 26 nanosecond. Okey, bila dia bergerak, okey, bila dia mula bergerak, pion ni ada um, lifetime yang berbeza, which is 63.7 nanosecond. So kalau orang yang belajar classical physics ni dia kata macam mana satu partikel, satu benda, satu zarah ni dia boleh ada dua masa yang berbeza apabila dia uh, mas, uh, lifetime maksudnya masa hidup dia, kehidupan dia berbeza apabila dia bergerak dan juga dia dalam keadaan pegun. Sedangkan meson adalah satu benda yang sangat kecil. Uh, dia actually lagi kecil daripada foton. So um Newton's law tak boleh nak terangkan bagaimana uh, apa Pion ni boleh wujud. Uh, so perlu ada satu perubahan lah. Uh, maksudnya kena adalah some changes dalam pengiraan kinetic energy dan juga mechanics ni supaya pion ni boleh hidup. So pion ni is very penting. Uh, pion ni dia tak wujud dekat dalam dalam dunia kita ni. Um, selalunya kalau saintis nak bekerja de dengan uh, pion uh, apa physicist nak bekerja dengan pion ni dia akan ambil uh, dia akan extract pion ni daripada outer space. Selalunya bila ada uh, bila uh, particle physicist ni bekerja dalam lab dia ada satu perangkap uh, saya nak terangkan susah. Dia ada satu perangkap yang mana perangkap ni akan memerangkap pion ni untuk uh, dan pion ni penting kalau kita nak buat kajian tentang um, sebagai contoh baru-baru uh, ni ada cerita uh, pasal black hole. Okey bila kita nak cerita pasal black hole kita tak boleh nampak pasal black hole tu duduk dekat atas luar luar daripada bumi. So dia akan gunakan zarah-zarah ni semua yang kecil-kecil ni untuk kita replicate apa yang berlaku dekat luar daripada bumi kita. So dah kita boleh buat research kita lah. So one of the thing that yang saintis pakai, physicist pakai adalah pion ni. So pion ni in order for dia to hidup, kita kena ada sedikit perubahan. Ha. So kalau tak ada soalan kita tanya ya? Okay. okay. Uh, saya skip tadi tu, itu uh, adalah video sebenarnya. Okay. So, uh, kita balik kepada classical relativity. Okay, Ini kalau saya tanya soalan pada cikgu-cikgu, ah -cikgu, uh, ni saya rasa benda ni ah uh, cikgu-cikgu pun uh, boleh kita boleh benda ni boleh berlaku dalam kehidupan kita seharian. Saya bagi contoh. Kalau kita bawa kereta, okey, ah uh, cikgu-cikgu imagine kalau bawa kereta, um bila kita bawa kereta, kita tengok um, uh, kereta yang ke sebelah, kita akan nampak seolah-olah macam kereta tu bergerak bersama-sama dengan kita. Okey betul lah sebab kita sedang bergerak dan kereta sebelah pun sedang bergerak tu logiknya betul okey so bila kita park dekat sebelah uh, contoh dekat highway bila kita park dekat emergency lane tu kalau kita duduk dalam keadaan diam okey bila kita nampak kereta tu bergerak dekat sebelah kita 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 akan rasa bahawa macam diri kita pun sama-sama bergerak ah ha, ni saya tak tahulah kalau uh, tapi kalau boleh buat eksperimen ni uh, Contohlah Saya bagi contoh Kalau kita berhenti dekat Traffic light Kadang-kadang Bila kereta depan tu Bila kereta uh, Kereta depan tu Bergerak sikit Kita akan rasa macam seolah-olah lah, kita pun Nak ke belakang uh, kita, Macam ada perasaan Macam tu So it, Itu yang dinamakan Sebagai Teori of Relativity Teori of Relativity ni Adalah uh, Satu cara Bagaimana uh, Observer Ataupun pemahati Dalam uh, Frame dia Okay uh, Manusia ni Dia ada frame dia Manusia ada frame dia sebab kita dalam bentuk 3D So kita anggapkan kita ada frame XYZ Jadi kita ada XYZ Contoh saya ada XYZ Pak Im ada XYZ PG ada XYZ So kita semua ada frame kita sendiri Jadi bila kita duduk dalam frame kita Kita memerhatikan, memerhatikan orang lain Kita boleh compare kita punya keputusan dengan orang lain Contoh bila Baim sedang bergerak, contoh bila Baim bawa kereta Dia, saya pun bawa kereta Baim akan kata, oh Dr. Azwan ni pun Bawa kereta juga sama-sama dengan saya, kita bergerak bersama-sama Okay, kemudian bila saya Pak kereta, saya nampak Baim bawa kereta, saya akan kata Saya ni macam seolah-olah bergerak macam Baim Tapi sebenarnya saya dalam keadaan pegun Jadi setiap orang dia ada frame dia untuk dia tengok Keadaan Apa ni lah Uh, observer tu macam mana kita nak kita nak comparekan kita punya result. So dalam gambar rajah ni so 2x Okay 2x ni adalah x uh, the rock is at rest 2y the rock is at moving maksudnya uh, bukan rock lah ni ada pokok ni katalah uh, bila kita kita ada dua orang kat sini dia memerhatikan objek yang lain Contohnya ada satu pokok dekat sini. Bila kita berhenti, kita akan nak, orang yang berhenti ni akan kata pokok ni berhenti. Bila kita bergerak, kita akan nampak seolah-olah macam pokok tu bergerak bersama-sama dengan kita. Jadi adakah persoalan dia dekat sini? Adakah X ni salah ataupun Y ni salah? Jawapannya dua-dua pun betul. Sebab dua-dua adalah berada dalam dia punya frame of reference sendiri. Jadi X kata pokok tu tak bergerak pun betul. Y kata pokok tu bergerak pun boleh betul. Ha, tak boleh kata oh you x salah uh, saya betul sebab saya memang dalam keadaan pokok uh, saya dalam keadaan pegun maka, maka pokok tu memang tak boleh berjalan Ta uh, pokok tak memang, uh, tak boleh berjalan jadi ah uh, you salah why salah sebab why nampak macam seolah-olah pokok tu bergerak tak dalam konsep relativity ni setiap orang boleh lihat pandangan masing-masing sisi masing-masing Okay, faham ya Okey. Okay. So teori ni dia boleh uh, dia membenarkan supaya kita punya conceptual framework kita tu yang yang kita kita tahu tadi adalah sebagai satu framework kepada satu mathematical expression. Biasalah fizik ni memang sentiasa ada dalam dalam bentuk mathematics kan. So yang kita panggil sebagai Galilean transformation. So cikgu kata tak nak tak nak matematik tak apa. Kita kita just tengok browse through saja. So ini bagaimana konsep Galilean transformation uh, berlaku. So saya uh, nak skip saja benda ni. Okey, boleh ke saya skip benda ni? Uh, sebab ni boleh, ada benda teks ke cikgu nak hmm. terangkan? skip sikit. Boleh skip. Okey, saya skip ya. Okey. Right. Okey, saya nak saya nak pergi dekat sini. Okey. Uh, walaupun saya nak skip tapi saya tetap nak terangkan sikit jugaklah. Okey. So contohnya mm -hmm. kalau kita ada dua orang dekat sini, okey, kita ada dua orang. Seorang ni katalah ini saya, saya O, oh, saya berada dalam keadaan pegun dan saya ada frame saya XYZ dan saya bergerak dalam masa saya T dan saya memerhatikan satu uh, benda berlakulah. Contohnya yeah. ada uh, contohnya saya memerhatikan pokok tadi lah dalam isu tadi yang kita tengok pokok tadi. Okey, kita yeah. ada seorang lagi pemerhati dekat sini, pemerhati O O prime ni. O prime ni dia bergerak dalam dia punya frame dia sendiri which is X prime Y prime Z prime dan juga pada masa dia sendiri dan pada halaju U. Okey. Dalam konsep uh, relativiti ni halaju dia adalah halaju yang malah. Maksudnya dia tidak boleh mengalami pecutan. Saya tak perlu terangkanlah, kan, maksud pecutan ah, okay. tu. So dia adalah halaju malah, ya. Yeah? Okey. So dia bergerak dengan halaju malah. dia memerhatikan event yang sama, uh, which is event yang uh, katalah pokok tadi. So kita ada dua pemerhati dekat sini. Now in order for benda ni to uh, uh, benda ni betul, konsep relativiti ni betul, kita tengok dekat sini Okay, in this discussion, reference frame uh, inverted by dua orang, O dengan O prime. Okay, O dengan O prime ni, kalau dia test Newton's law, contoh kalau dia test F sama dengan MA, O akan dapat jawapan yang sama dengan O prime. Ha, sebabnya, dia bergerak dengan halaju, uh, O prime ni bergerak dengan halaju malak, O tidak bergerak. Jadi kalau dia kira F sama dengan MA, dia boleh test, dia boleh test uh, Newton's law tu sama. Okay, kita akan tengok kenapa. Okay, each observer find the object to rest or move with constant velocity. Uh, so, kita, kita panggil frame ni kita panggil sebagai satu frame inersia di mana dalam frame inersia ini masing-masing uh, boleh test Newton's law tanpa violate uh, tanpa violation. Okey, tetapi dengan syarat dia boleh dia hanya bergerak dengan halaju malah yang pertama, yang kedua dia tidak mengalami pecutan, yang ketiga dia bergerak dalam halaju malah yang lurus dan tidak dalam pusingan membulat. Nah itu kita panggil sebagai frame of reference, initial frame of reference. So kalau dia bergerak dengan hala jumlahalah dia tidak mengalami pecutan dia tidak ada dia tidak uh, contoh tak ada orang lain yang ganggu contohnya bila dia tengah berjalan tu tak ada orang tiba-tiba tolak dia dari belakang ataupun dia mengalami break secara mengejut ataupun dia tidak bergerak dalam keadaan membulat maka dia boleh test uh, F sama MA tu bagi O dengan O prime dia akan dapat benda yang sama okey okey so kita terus ini matematik dia ini matematik dia so Um, itu adalah konsep teori of relativity. Maksudnya Galilean transformation tadilah. Jadi uh, untuk dapatkan uh, untuk uh, untuk tengok bahawa dua orang ni uh, itulah yang dimasukkan dimas sebagai konsep relativity. Maksudnya saya ni saya saya ni nampak benda yang sama dengan orang yang lain dan jawapan saya pada, dengan jawapan orang lain tu adalah sama wala walaupun uh, yang itu bergerak dan saya dalam keadaan pegun. Ini adalah konsep pertama dalam teori of relativity. Ada soalan tak nak tanya? Sebelum saya teruskan Dr uh, Ya yeah. Hello uh, saya, nak, nak tanya sikit je lah uh, Saya nak ha. baca sikit dari sebuah Dia kata assuming that C equal to T prime Y equal to Y prime And Z equal to yeah. Z prime kan uh, Right, right. X, uh, Okay X tu dia tak sama X prime eh? Yang mana yang ni ke uh, Assuming yang mana yang ni ke ini. Okay, ada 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 itu itu. Ada tu. Kan kata uh, t equal to t prime, y to y prime, and z z prime. Okay. observer yang untuk x equal to x prime tu memang tak. Okay. dalam konsep. Okay. Dalam konsep ini. okey, Konsep dia sama. analogi dia macam ni. Um, kita konsep kita x y z t. okey, Dalam frame kita. kita tak boleh tinggi, uh, contohlah um bila kita bergerak kita tak akan tiba-tiba uh, tinggi pendek tinggi pendek tinggi pendek tinggi pendek betul ha hmm. so dan uh, orang tu tak boleh jadi kurus gemuk kurus gemuk kurus gemuk, -kurus gemuk dalam masa dia berjalan Oh, Sebab okay. itulah dalam dalam kes ni kita kata y dia adalah sama dengan y prime. Maksudnya kita okay. kita omitkan kita omitkan pasal kita omitkan lebar, kita omitkan ketinggian, kita hanya nak tengok pada perjalanan dia daripada satu tempat kepada satu tempat. That means x dia sahaja. Oh, okay, okay. Dan masa dia kita tak nak kita tak nak tengok sebabnya kita kata bahawa dua orang ni satu berjalan dengan halaju malas, satu lagi dalam keadaan pegun. Sebab tu hmm. kita kata T sama dengan T prime. Sebab kita assume benda tu semua. Okey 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 Ah, sebab kalau ikut logik betul lah kan ah, tak ada orang boleh tiba-tiba jalan dari satu satu tempat daripada katalah daripada Penang pergi Melaka tiba-tiba dekat Penang dia 1.67 cm tiba-tiba sampai kat Melaka tiba-tiba dia jadi 1.8 m Ha, ah, tak logik. Hmm. so ini okay. adalah logik dia. Ataupun okay, daripada Penang dia dia 30 kilo tiba-tiba sampai dekat Melaka tiba-tiba dia jadi 60 kilo. Dia tak boleh jadi kurus gemuk kurus gemuk dalam masa yang sama. Because this is do not happen in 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 any people. Yeah. So assuming that uh, that's why kita assume y sama dengan y prime, z sama dengan z prime dan t sama dengan t prime because hala jumlah tadi. Okay, okay. Okay, um, boleh. Right. Um, Ada lagi? Okay, okay. Okay, uh, doktor. Ha. Yeah. Hai. Ha, uh, okay, doktor saya nak tanya Uh, tadi yang about uh, apa x y z is uh, dimension dia kan t tu yeah, but, uh, frame, frame, kita frame kita uh, frame kita bukan dimension bukan So, oh, okay, so, so uh, contoh kita ada dua orang bergerak. Okey uh -huh. saya, saya ada saya punya frame. Saya ada saya x, saya saya ada saya punya x, saya ada saya punya y, saya ada saya punya z. Cikgu uh -huh. ada cikgu punya x, y dengan z. So kita tengok benda yang kita tengok pada satu benda. So saya ukur saya punya frame, cikgu akan ukur saya punya frame. Betul. Okey. Ha. Jadi tapi uh, t dalam case ni, tak t uh, t dalam case ni uh, apa nama samalah kan? sama sebab tu lah kita kata assume T tu adalah sama dengan assume. T prime tadi tu. T dengan oh okey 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 okey. Alright alright. Ha. Okey thank you thank you. Ha. Alright. Dan ada ada lagi soalan? Kita, kalau tak ada saya nak move on. Ini adalah konsep Galilean transformation lah. Belum masuk lagi konsep relativity tadi. Ini nak tunjukkan bahawa ha bahawa pada waktu uh, untuk classical fizik sebenarnya dah ada uh, kita kena faham konsep relativity ni sebab daripada daripada uh, waktu galilean ni tadi sebenarnya pun dah ada cumanya kita tak nak kita tak perasan okey uh, bila konsep ni datang baru kita perasan bahawa uh, apa yang dia nak kata bahawa setiap orang Hatta dia bergerak ataupun dia dalam keadaan pegun Tapi bergerak mesti bergerak dalam keadaan uh, Bergerak dalam halaju lah Tak boleh, macam saya kata tadi, tak boleh memecut Tak boleh ada uh, daya yang uh, terkena pada dia Tidak boleh bergerak dalam gerakan bermulat Kalau dia test F sama MA Saya bagi contoh uh, Contoh yang paling senang adalah Katalah saya berada di stesen LRT KL Central, saya ada sebiji bola okay. Saya memegang sebiji bola bola itu uh, beratnya katalah uh, 100 gram. Kemudian saya nak test uh, F sama dengan MA. Okey. Kemudian ada rakan saya seorang lagi. Uh, Okey, rakan saya seorang lagi di atas LRT yang bergerak pada 100 kilometer per hour tanpa ada uh, uh, maksudnya dia sedang bergerak lah. tak ada daya yang bergerak, tak ada aksiden, tak ada apa-apa dia bergerak, dia memegang bola yang sama pada, iaitu pada 100 gram kalau dia kira F sama dengan MA, dia akan dapat jawapan yang sama dengan saya Tentang. yang saya berada di atas stesen LRT yang tidak bergerak. Itu maksud Galilean Transformation ini. Maksudnya, kita boleh test kita punya Newton's Law, Newton's Law tu tetap akan dapat sama. Ha. Dia akan berbeza apabila tiba-tiba kereta api tu kereta api tu break bila kereta api tu break ada uh, ada kita panggil ada sedikit momentum kat situ ada inisial berlaku uh, itu baru kita akan dapat bila kita test kita punya uh, newton's law kita akan dapat berbeza tetapi selagi mana saya berada dalam kereta api yang bergerak dalam halaju yang malah dan saya yang berada di ke atas stesen kereta api itu kita akan dapat jawapan yang sama boleh test Saya boleh test benda tu Okay, ini adalah satu konsep pertama dalam relativiti. Maksudnya masing-masing dalam frame masing-masing boleh test uh, Newton's law dan akan dapat jawapan yang sama. Okay. Teruskan. Okay. So, um, okay. Bila kita cakap pasal quantum physics ni, okay, it is always about light. It is about cahaya. Okey. Uh, dia punya permulaan sebelum Einstein keluarkan uh, konsep quantum fizik dan sebagainya sebenarnya datang daripada satu eksperimen yang kita panggil sebagai Michelson-Morley punya eksperimen. Analogi dia macam ni. Um, okey. Ah uh, cikgu-cikgu belajar uh, kita uh, mengajar gelombang kan? Okey. Kita tahu gelombang air dia memerlukan satu medium untuk bergerak which is air. Air lah baru bila ada air kita kita paling contohlah kita ada air baru ada boleh boleh wujudnya gelombang air. Macam kita kata kita ada satu uh, apa baldi air kita campakkan uh, katalah kita goyang kita akan nampak gelombang air tersebut. So wave in water need something to move. Okey. Contoh gelombang bunyi. Gelombang bunyi memerlukan udara untuk dia bergerak. Okey. So dalam uh, bila zaman sebelum sebelum ni sebelum quantum physics ni dia punya assumption adalah kalau gelombang air memerlukan satu medium untuk bergerak gelombang bunyi pun memerlukan satu gelombang untuk bergerak maksudnya uh, gelombang cahaya pun mesti memerlukan satu medium untuk bergerak okey jadi hypothesis dia adalah Uh, dia kata dia panggil uh, medium untuk gelombang cahaya dia bergerak dipanggil sebagai ether ether ah uh, ni siapa yang tengok cerita thor ah uh, ah uh, episod yang Allahuakbar uh, apa yang thor berlawan dekat London tu uh, yang ada perempuan yang pegang yang kedua yang kedua ah ha, yang kedua so, ah ha, yang perempuan tu pegang batu tu yeah. Yeah, that is is the concept of ether ha, itu kat situ ether mm. tu Okay. that is ether so The uh, So dia punya assumption adalah light waves tu pun memerlukan satu medium untuk bergerak So dia kata hypothesis dia adalah ether is all around us and it fills the vacuum of space So apa yang Michelson dengan Morley ni buat, dia create satu instrument, interferometer uh, okay, Untuk uh, buktikan bahawa teori ether ni wujud okay, Teori ether ni wujud tapi apa yang dia dapat apabila dia membuat eksperimen ini adalah tidak ada perubahan sebelum dan selepas maksudnya bila dia kena uh, bila dalam interferometer ni dia akan uh, ukur uh, ukur cahaya tersebut ada cermin okay ada dua cermin untuk ukur uh, gelombang cahaya tersebut so bila, uh, dia, dia nak uh, ukur the direction of ether lah sebab anggapan dia bahawa sebab cahaya ni kan ada dekat sekeliling kita so dia menganggapkan bahawa ether tu adalah di sekeliling kita untuk tengok uh, apa pecutan halaju cahaya tu pada set angle yang berbeza bila dia letakkan cermin-cermin ni nak tengok sama ada betul tak bila bila gelombang cahaya ni masuk dalam ether ni dia akan perlahan okey ataupun dia akan memecut tapi apa yang dia orang tengok bahawa dalam interferometer ni halaju cahaya tu dia tidak ada perbezaan. Dia tetap sama. Ha, dia tak macam tak macam uh, apa uh, tidak macam yang lain lah. Jadi bila dia buat eksperimen Michael Moly dia kata oh okey uh, ada uh, maksudnya kalau uh, wave water wave dia memerlukan medium sound wave memerlukan medium cahaya ni tidak memerlukan medium. Ha, jadi dekat sini konsep dia dia nak fikirkan kalau kata gelombang, gelombang mesti memerlukan medium. Kenapa pula tiba-tiba cahaya ni, dia boleh bergerak, dia gelombang cahaya tapi dia tidak memerlukan medium. Ha, okay. Jadi persoalan tu timbul yang menyebabkan uh, inilah yang kita akan belajar dalam black body radiation dan juga fotoelektrik nanti. Macam mana suatu uh, bahan seperti cahaya, dia boleh bersifat dua. Dia dipanggil sebagai wave particle duality bila maksudnya bila kita em um, saya terus terang kat sinilah a uh, bila super uh, soalan dia adalah bila masa cahaya ni boleh bersifat seperti gelombang dan bilakah uh, cahaya ni boleh bersifat seperti zarah uh, okey sebab uh, itu yang dipanggil sebagai wave particle duality tu jadi uh, so jawapan dia adalah uh, cahaya ini boleh boleh bersifat kita panggil sifat eh bersifat seperti gelombang apabila kita mengenakan eksperimen bila kita menerukan eksperimen gelombang contoh macam pembiasan okey kita tengok bila berlaku pembiasan ada ada perubahan pada pada cahaya tersebut Okay, bila kita buat uh, uh, interference, bila kita buat semula eksperimen-eksperimen bersifat gelombang, dia akan bersifat seperti gelombang. Tetapi apabila kita kenakan dia eksperimen yang bersifat zarah, contoh macam yang contoh yang kita akan tengok nanti adalah seperti black body radiation and also photoelectric. And ada satu lagi eksperimen yang cikgu-cikgu tak ajar pada anak-anak murid lah, which is kita panggil sebagai Compton uh, effect. Dia boleh bersifat seperti zarah. Maksudnya bersifat seperti zarah ni dia ada momentum dia, dia ada halaju dia, dia ada eh, dia ada tenaga. Sama seperti zarah. Okey. So itu keistimewa itulah yang membawa kepada perubahan kenapa ada perubahan daripada classical kepada um modern physics atau quantum physics. Okey. Uh, jadi Einstein dia Uh, datang dengan uh, dua postulate lah uh, propose by albert einstein pada tahun 1905 dan saya nak bagi tahu dengan cikgu-cikgu dia masih lagi postulate sampai hari ni so saya tak perlu terangkanlah apa maksud postulate dia belum jadi teori lagi dia masih lagi postulate that means it can actually be uh anytime if any scientist datang tiba-tiba dia boleh uh, kata bahawa apa yang albert einstein kata ni salah so dia boleh jadi teori dia yang barulah tapi for the time being, we accept the postulates because nobody ever in this, this world has ever tried and uh, succeeded to uh, violate these postulates. Okay. So, dia datang dengan dua postulate, iaitu yang pertama sekali dipanggil sebagai principle of relativity yang saya dah terangkan kat sini. Maksudnya, the law of physics, okay, teori-teori uh, ataupun hukum-hukum physics adalah sama dalam mana-mana initial frame of reference. Macam tadi saya katalah, kalau ada dua orang, Uh, dia ada reference dia masing-masing, dia boleh test uh, hukum fizik sama B, uh, ke, uh, dengan syarat bila kata orang tu bergerak dia mesti bergerak dengan halajumala, tanpa ada pecutan, tanpa dikenakan daya dan tanpa ada uh, dalam pergerakan membulat so kalau yang itu lain tu, dia akan ada hukum yang lain lah okay. so prinsip relativity. yang kedua adalah prinsip yang kita panggil sebagai constancy, uh, constancy of the speed of light, maksudnya Uh, halaju cahaya ni dalam free space ada uh, value yang sama dalam semua initial frame. Uh, yang ini adalah daripada Michael Smalley tadilah maksudnya cahaya ni dia punya uh, halajunya tetap 2.998 kali 8 meter per second in any medium. dia tidak boleh berubah. Okay. Right. kalau kata ada soalan tanya terus ya. So... Uh, yang ini okey So according to the first postulate, kalau ikut postulate yang pertama tu, no motion is absolute, all motion is relative. Maksudnya uh, dalam kita menjalani kehidupan kita sehari-harian, tidak ada satu pergerakan yang pasti. Semua pergerakan adalah relatif terhadap apa yang kita lihat. Okay, apa yang kita lihat? Uh, maksudnya kalau saya lihat satu benda. Benda tu adalah betul pada saya pada pandangan mata saya. Kalau katalah ada orang lain yang melihat pada benda tersebut, dia adalah betul pada pandangan mata dia. Jadi tidak ada pe, tidak ada betul dan salah. Maksudnya uh, saya uh, saya bagi contoh lagi satu um, contoh yang paling senang. Kalau kita bawa kereta uh, dan uh, kalau kita duduk dalam kereta uh, kita lihat pada cahaya bulan bulan lah, bulan duduk. Kita tahu dalam realitinya bahawa bulan itu bergerak, uh, apa uh, orbit bulan itu dah ada dan bulan pergerakan bulan macam mana. Tapi bila kita duduk dalam kereta, kita contohlah kita nampak bulan kita akan berada sebelah kanan kita. So kita tahu bahawa bulan tu akan sentiasa ada dekat situ sebab memang itulah kedudukan dia dalam dalam orbit dia. Okay. Tapi kalau kita bawa kereta, saya tak tahu lah kalau anak-anak cikgu pernah uh, pernah tanya ataupun cikgu sendiri pernah tanya, mesti cikgu akan tanya soalan yang saya sebab saya pernah tanya soalan ni benda yang sama dekat mak saya dulu masa saya ke kecil-kecil. Kenapa bulan tu suka ikut kita? Saya bawa ke kanan nanti bulan tu akan ikut, saya ke kanan. Bila saya pergi ke ke kiri, kita akan tengok bahawa bulan tu akan ikut kita ke kiri. Jadi masa zaman dulu kita tak faham konsep relativiti ni. Jadi bila kita dah faham konsep relativiti ni, bahawa adalah oh oh dia tidak bergerak benda tu tak bergerak yang bergeraknya kita jadi kita yang bergerak lah yang sebenarnya kita yang bergerak bulan tu tak bergerak tak jadi uh, salah ke apa pemerhatian saya tak pemerhatian saya tidak salah sebab pemerhatian itu adalah relatif kepada diri saya kepada orang yang berada dalam kereta dalam pegun melihat pada bulan yang sama adakah bulan itu uh, adakah bulan tu uh, tak betul kedudukannya tak jadi semua benda dalam dunia ni adalah relatif terhadap satu sama lain. Okey. Itu yang pertamalah. Kalau ada soalan boleh tanya ya. Tentar kita okay. ada satu soalan daripada okay, Cikgu Akram tanya. dekat Aha. chat ditanya kebolehan gamma menembusi halangan dan partikel tidak boleh tu eksperimen yang sama ke? Yang mana tu? Saya tak dengar. Apa soalan kebolehan dia? Kebolehan gamma gamma mm -hmm. menembusi mm -hmm. halangan dan partikel tidak mm -hmm. boleh tu eksperimen yang sama ke? eksperimen mana? Eksperimen Michael, Michael tadi ke? Hmm, betul. Bukan, bukan. Tu ada eksperimen lain. Yang yang eksperimen Michael Smalley tu adalah dia menggunakan cahaya uh, laser uh, dia tembak pada dua cermin untuk lihat hal halaju cahaya tu. Yang gamma tadi tu bukan eksperimen yang itu. Ada soalan lain? Uh, doktor, sorry nak tanya. Yeah. Yeah. Yang tadi kan, yang postulat Einstein tadi tu mm -hmm. uh, Dia kata all inertial reference frame tu Inertial or initial? Inertial initial, inertia Oh, inertial. Initial. initial. Ah, initial. Oh, okay, okay, ah, alright, alright, okay, okay Okay. Bukan, in okay. Bukan initial Bukan lah. Initial. Okay. Okay. All right, all right. So, okay. so it's okay. initial, initial frame of reference. Maksudnya uh, initial lah as in kita uh, initial kita Okay, alright. Okay. Sebab tu bila bila kita panggil sebagai initial frame of reference tu sebabnya dia mesti macam saya kata tadi lah yang disebut sebagai initial frame of reference tu adalah dia bergerak dengan halaju malah tanpa ada daya dikenakan pada dia bergerak dengan halaju lulus tanpa ada pergerakan membulat. Okay. Baru kita panggil sebagai initial frame of reference. Okay, thank you. Okay. okay kalau tak ada saya teruskan yang ini adalah pasal penerangan tentang second postulate sebab second postulate ni dia violate the Galilean kinematics uh, sebabkan oleh pergerakan. Tapi saya tak nak, uh, saya tak terangkan yang ini. So apa yang saya akan terangkan adalah keputusan dia lah. Okay, second, uh, Einstein second postulate requires all three observer to measure the same speed of light for the light beam. Maksudnya kalau kita ada tiga orang dekat sini, um kita ada a kita ada b kita ada c okay. so kalau according to galilean transformation b ni akan uh, measure speed of light tu sebagai c sebab dia bergerak dengan dia bergerak katalah b ni bergerak dengan halaju dengan cahaya dia akan measure sebagai c tapi a ni dia bergerak ke hadapan daripada b so bermaksud kalau ikut matematik dia dia akan dia akan hal, uh, ukur halaju cahaya itu sebagai c uh, over 4 lah dan kalau dia meninggalkan cahaya pun dia akan uh, dia akan uh, ukur c over 4 juga tapi uh, apa sorry 5c uh, over 4 tapi uh, kalau ikutkan postul Einstein ni halaju cahaya tu tak berlaku macam tu maksudnya a ni akan tetap ukur 2.98 kali 10.08 yang ini pun akan ukur yang sama C pun akan ukur yang sama sebab itulah bagi Einstein saya akan postulate ni semua observer akan measure the same speed of light for all light beams so dia memang inilah yang inilah yang menjadi persoalan kepada kita punya seterusnya lah bagaimana ini macam mana macam mana cahaya ni dia boleh violate Galilean Kinematic ni sebab Galilean Kinematic is very straightforward mathematics So only for only for things that is big, then you can use the Galilean kinematics. But things that are small, like for example light, like, kita tak boleh guna Galilean kinematics. So kita perlukan ada perubahan sedikit. Okay. Um, right. Okay. So postulate yang dua-dua ni, dia uh, actually dah uh, dispose kita punya hypothesis lah. Maksudnya, maksudnya uh, tadi bahawa tak ada tak wujudlah kita ni. Okay. Dan uh, untuk first postulate tu Tidak ada preferred frame Maksudnya frame of reference kita adalah Frame yang kita jalan dengan kita. Uh, maksudnya untuk diri kita lah Kita tak boleh kata bahawa oh, Kita ni salah, orang ni betul Orang ni salah, orang ni betul Maksudnya setiap manusia ni Dia boleh test frame of reference dia sendiri So there is no preferred frame Yang second postulate tu Untuk cahaya tak ada single frame of reference Sebab cahaya ni bergerak Dalam kelajuan speed C ni Dalam mana-mana reference Itu uh, adalah dua postulate Uh, Einstein. So the second postulate will will bring us to the next uh, discussion lah. Why sometimes uh, uh, light can behave like particle and why sometimes light can behave like um, waves. Okay. Right. Uh, ada soalan tak nak tanya sebelum saya teruskan? Okay. Kalau tak ada soalan saya teruskan. Okey bila bila Einstein postulate ni dah di boleh diterima lah. Okey boleh diterima oleh ah uh, actually post, uh, Einstein postulate ni dia um, agak sukar untuk diterima oleh ahli-ahli fizik pada zaman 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 Einstein lah sebab orang semua menganggapkan Einstein ni gila lah sebab datang dengan satu konsep yang uh, dia fikir je, dia fikir dia dia uh, datang dengan postulate dan tidak ada eksperimen yang uh, yang boleh Uh, orang kata tidak ada, pada masa tersebut Tidak ada satu eksperimen yang boleh membuktikan Apa yang Einstein cakap itu betul There is no experiment at that time uh, um, Sebabnya pada zaman tu Memang belum lagi ada orang yang uh, Create uh, Machine untuk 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 test apa hypothesis Ataupun postulate Einstein ni Tapi pada sekarang ni bila kita ada banyak Machine yang kita boleh test dan kita tahu bahawa Einstein postulate ni betul So it's very difficult for them But With Einstein postulate, there are some consequences, especially when it comes to the calculation of time, calculation of length, calculation of momentum, dan postulate Einstein ini juga lah yang membawa kepada perubahan uh, kepada penemuan E sama dengan mc squared. yang famous itulah. Okay, so ini yang saya kata tadi tu, uh, ini adalah pemala. Okay, gamma sama dengan 1 minus uh, square root of 1 minus c square over v square over c square ini adalah satu pemalar kita panggil yang mana pemalar inilah yang kita akan tambah kepada setiap uh, formula kita supaya ia dapat diperbetulkan untuk penggunaan bagi quantum uh, bagi uh, relativistic mechanics. So ini adalah pemalar yang kita akan tambah untuk setiap satunya. Okey, Alright. Yang pertama, consequences yang pertama adalah yang kita panggil sebagai konsep time dilation. Okay, time dilation. Uh, okay, konsep ini kalau saya boleh terangkan macam ni. Um, kalau saya tak tahu pernah berlaku atau tidak pada cikgu-cikgu sekalian. Katalah uh, kita ada dua biji televisyen. Okay, satu televisyen berada dekat atas. Okay, dan satu lagi televisyen berada dekat bawah. Pernah tak berlaku pada cikgu-cikgu semua? Bila kita tengok berita jam 8 malam, okay. bila kita tengok dekat TV atas, ataupun TV sebelah rumah lah, okay. TV atas atau TV sebelah rumah, katalah kita berada dekat situ, Uh, orang dekat TV tu baru cakap Assalamualaikum, ini adalah berita jam 8 malam. Lepas tu kita pergi turun kat bawah, kita buka TV, kita akan tengok TV tu baru nak cakap Assalamualaikum sedangkan orang kat atas dah mula baca berita. Okay, itu adalah benda yang pertama. Kalau pernah berlaku lah. Pernah berlaku, uh, kalau saya tanya pada student saya, student saya selalu kata, ah betul-betul pernah berlaku. Sebab kita pernah berlaku, kadang-kadang kita on uh, television tengok orang kat atas baru nak, uh, dah, dah habis kat bawah baru nak start. Okey itu konsep yang dipanggil sebagai time dilation. TV rosak ke? TV tak rosak. Okey TV tak rosak sebab uh, sebabnya apabila uh, orang dekat atas dengan orang kat bawah ni kita ada kita punya uh, initial frame kita. So observers in different inertial frame always measures different time intervals between a pair of event. So kalau kita melihat pada tonton pada TV yang sama, saya menonton dan kemudian saya turun ke bawah katalah dalam keadaan ni saya yang bergerak. Okey bukannya orang lain yang bergerak. Okay, kita akan tengok bahawa apa yang kita observe tu adalah betul lah. Bukan TV tu salah. Ini adalah konsep time dilation tadi tu lah. Okay, ini adalah bagaimana dia terangkan semua tu. So, uh, konsep time dilation ni macam ni lah contoh. Uh, saya kena terangkan jugalah matematik dia sikit. Okay, katalah kita ada seorang uh, kat sini. Okay, dan orang ni, uh, okay orang ni dia uh, ini o ni adalah cahaya ini adalah pancaran cahaya atas ni adalah cermin okey cermin okey kemudian kita ada dua orang kat sini kita ada seekor anjing dan kita ada uh, orang dekat sini orang ni bergerak dengan halaju u halaju v ataupun u uh, yang bergerak pada halaju malak so dia ber jadi apabila uh, kita tanya pada dia ni di manakah pergerakan di manakah pergerakan cahaya of course dia akan kata cahaya ni bergerak daripada oh, sini, bergerak daripada source ni kepada uh, cermin di atas dan balik ke balik uh, ke bawah ini sebab dia ber, dia berada dalam frame bersama-sama dengan cahaya tadi okey dia akan berada dalam cahaya ni tadi okey kalau kita tanya anjing ni ataupun kita tanya orang lain dekat luar daripada frame ini yang yang tidak bergerak bersama dengan yang yang tidak bergerak bersama cermin dan juga asas apa yang dia nampak orang kat luar ni akan kata dia akan nampak seolah-olah macam cahaya tu bergerak dari sini dan menghentam cermin pada tengah dan kembali kepada uh, sosnya di sini sebabnya uh, itu betullah sebabnya dia bergerak sebab orang ni bergerak daripada sini ke sini sedangkan yang ini tak bergerak dia hanya melihat pada pantulan cahaya tersebut sahaja So siapa yang betul dan siapa yang salah? Dua-dua pun betul. Jadi kita ada ada berlaku time lagging, ada berlaku uh, lack of time dekat sini. Ha, sedang oh, sebab orang sini bila dia bergerak dengan sumber cahaya, dia akan sentiasa ukur seolah-olah macam itulah uh, itulah pengukuran dia. So bila dia dia ukur delta T ni, dia akan ukur sebagai 2d over c. Tapi kalau untuk orang yang berada dekat sini, dia akan ukur sebagai 2d Divide by sweet c, my, uh, darab dengan 1 minus v kuasa over c kuasa. Ini yang pemalar saya kata tadi tu. Okay, so ini orang-orang uh, orang ni akan uh, ukur uh, delta t sebagai yang ini. Dan Orang ini akan mengukur delta t dia sebagai ini. Okay, so ada berlaku perubahan pada time interval yang kita kata sebagai delta t sama dengan gamma delta not ataupun berlakunya perubahan ataupun time uh, slowing of time yang kita panggil sebagai time dilation. Okay so uh, dalam konsep time dilation ni kita kena faham dia ada satu konsep sebagai proper time. Proper time ni adalah uh, time interval that happens between two events uh, Uh, measured by the observers who sees the event occurs at the same point of space dalam kes dalam ini proper time akan di measure oleh orang ini dan time duration akan di measure oleh orang yang berada di luar frame ini so dia uh, dia punya proper time adalah yang bergerak dengan sumber cahaya Okay, so always measured by the time measured by observer moving along with the clock so dia akan dia ber, dia bergerak bersama dengan sumber ni So dia, dia akan measure proper time Orang kat luar akan measure Time dilation okay. uh, Ini adalah contoh Contoh, contoh. Okay, Ada soalan tak tentang time dilation tadi? Uh, nak tanya? Ha. Boleh ha, Okay boleh boleh. Ha okey. Ah, okay. uh, tadi kan ah, uh, yang satu observer berada di luar yang anjing tu satu lagi yang berada di dalam satu frame dengan ah, uh, cermin dan juga TV tu kan. Dua tu kan. Ya, so ya. maksudnya adakah time dilation yang diambil oleh orang di luar dengan orang di dalam adalah berbeza? Kedua-duanya ada time dilation, dilation betul. Tak tak. Yang meng, yang berjalan yang orang ini Orang ini tidak dapat mengukur time dilation. Orang ini bergerak dengan sumber cahaya maka dia akan dia akan mengukur masa yang betul. Orang yang bergerak dengan jam ini adalah jam dan sumber cahaya dia akan mengukur masa yang betul. Dia tidak akan mengukur time dilation. Sebab dia bergerak oh, faham. Sama, sama. Ha. Orang yang okay, adalah orang yang berada di luar yang tidak bergerak dengan jam yang kita panggil yang kat sini lah. So anjing ni akan mengukur uh, okay. time dilation. Orang dalam ni akan kita panggil sebagai mengukur proper time. Time yang betul okay, lah. Okay so maksudnya formula yang ada dekat uh, slide sekarang ni adalah formula untuk time dilation betul? Formula time dilation yang ini. Satu oh yang ni? Ya. Okay. Uh, sebab yang slide yang ada orang dekat dalam satu frame tu pun ada satu formula kan ah uh, yang tu ha ini formula ini, yang ini untuk proper time ini proper time Okay, yang tu proper time alright ha. so yang next slide itu adalah time dilation dengan ha, ha, formula ni ada ini ini ada bukan time dilation ini adalah proper time ini hmm. nak okey dah okay. okay. faham perubahan masa daripada sini ke sini macam mana so 2d lah sebab dia satu kali dua kali so, ha, ha, dua uh -huh. bagi dengan c so, so, so yang itu adalah ini adalah proper time uh, Ha, ini adalah ha, dan yang ini adalah dia mengukur sama jugalah 2D tapi tak boleh divide by C lah. Dia kena divide dengan C darab dengan pemalar tersebut. Okey. So, so yang dapatkan. itu adalah Jadi nak tengok okay, time okay. dilation, time interval dia adalah sebagai delta T sama dengan gamma delta T not. Okey, alright. Okay, terima kasih doktor. Sama. Macam orang lain ke? Sebenarnya so, saya teruskan. ok, Assalamualaikum. now time, aa oh, okey apa dia, ok Boleh kita tengok kan? ya ya, apa, apa dia apa kan? dia, uh, bermaknanya kalau dia duduk dalam uh, initial frame yang sama, time dilation tu tak berlaku lah tak, tak berlaku dia berlaku, kalau oh. dia berjalan sekali dengan jam tu dia tidak akan melihat time dilation tu Maksudnya dia kena apa nama ni different dia punya reference tu lah baru nampak direction ni kan. Ah ha, dia berada di luar di luar frame tersebut. Ah uh, okey okey baik ha. baik Okey okay, thank you thank you. Right. Untuk untuk konsep time dilation ni dia sebenarnya telah pun di uh, time dilation ni konsep dia kalau untuk yang besar-besar macam kita ni kita tak akan nampak sangat kita tak akan rasa sangat. So time dilation effect ni dia telah pun di verify secara eksperimen untuk Uh, elementary particle yang mengalami proses decay, uh, decaying elementary particles, dan juga uh, jam atom. Okey, jam atom yang kita bawa uh, menaiki uh, roket. Pernah dengar tak orang kata kalau kita naik roket, okey? Saya rasa ni apa nak kita konsep yang kita pernah dengar. Uh, bila orang tu naik atas roket, dia bawa roket dan dia pergi sampai ke angkasa lepas dan dia balik kalau ikutkan time dilation sebenarnya dia akan jadi lagi muda daripada orang yang berada, yang dia tinggalkan disebabkan oleh per, uh, masa yang perlahan kalau ikutkan macam Syekh Muzaffar tu sepatutnya uh, uh, sekarang umur dia berapa tahun sepatutnya berapa masa yang dia duduk dekat atas space tu dia tidak dikira bila dia balik tu baru dia akan dikira uh, dia dia kira lambatlah maksudnya itu yang itulah konsep time direction ni Jadi untuk benda yang besar kita tak nampak tapi kalau kita beri cerita pasal bahan-bahan atom atomic uh, clock dia akan nampak ini akan membawa kepada konsep yang yang seterusnya which is the, the concept of twin paradox lah. yang tu kena baca saya tak terangkan terangkanlah kat sini lah tapi itulah maksud itulah dia uh, time direction tadi tu dia membenarkan suatu masa Saya bagi contoh tadi um, saya bagi contoh ah contoh ni contoh. Tadi kan saya cerita pasal muon tadi tu. Ah apa apa payung tadi. Kan yang saya kata muon tadi kalau muon tadi okey. Muon tadi kalau kita measure dia dekat dalam lab, kalau dia bergerak pada uh, dia bergerak uh, 0.60 darab C. Okey. Uh, dia punya masa dia bila dalam keadaan pegun dia adalah 2.20 microsecond. Ah uh, microsecond is very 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 fast lah because we cannot measure things that is So uh, bila dia dalam keadaan bila dia dalam keadaan uh, pegun dia punya masa untuk dihidup adalah 2.20 second maksudnya dia memang bergetar dengan laju uh, dalam keadaan pegun pegun dia masih dia masih lagi bergetar okey dia getaran dia adalah lebih kurang dalam 2.20 second so uh, untuk macam mana kita nak observe dia dekat dalam lab sedangkan dia adalah 2.20 second dan dia katalah dia, dia mula bergerak Okey dia boleh bergerak ini kena tengok cerita, uh, macam uh, uh, saya tak tahu kalau pernah tengok cerita nama cerita, cerita tu Flubber okey uh, bila dia buat uh, Flubber tu adalah yang slime yang boleh bergerak tu okey katalah bila dia bergerak, bila dia bila dia duduk dalam keadaan uh, pegon dia bergerak dalam 2.20 second So 2.20 second ni maksudnya kalau kita kelip mata pun mas masih lagi tak boleh tak boleh nak tak boleh nak observe dia. 2.20 dua 20 microsecond is very very fast. You you clip your eyes but you still cannot catch this moon. So in order for it to to be observed in the lab, dia mesti hidup lagi lama. Jadi untuk dia hidup lagi lama, kita guna time dilation tu. So kita kata uh, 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 menggunakan konsep time dilation, kita kira bahawa dia sebenarnya uh, kena hidup 2.8 microsecond which is plus minus 0.4 microsecond untuk kita boleh observe dia dalam lab untuk kita boleh nampak dia dalam lab dia kena kena hidup 2.8 second. So ini yang saya kata tadi, konsep time variation ni dalam oh, benda yang besar-besar macam orang ke kereta okay, kita tak boleh nampak. Okay, tapi benda ni penting bila kita nak bercerita tentang partikel yang kecil macam contoh macam muon ni lah. Ha, okay. Faham tak? Saya pun tak Saya pun Dia kena, dia kena, kena baca pula uh, konsep pasal particle physics ni. Right? Betul, ha, betul. Right? Ya. Ah, ha, boleh tanya sikit. Maknanya ini adalah dalam perspektif uh, muon tu lah. Dia, ah. Ha. dia, maksudnya uh, bagi muon tu, dia tetap 2.20 juga. Tapi bagi observer macam kita, kita yang dapati dia 2.8. Ya, yeah, betul. 60. Betul. So if, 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 dia kata if an observer were to move along with the muon, okey kalau kita berada dalam keadaan pegun bersama-sama dengan dia, dia punya mean life kan dia ada 2.20. So kalau untuk observer dalam lab tu dia kena, kalau kita nak observe dia dalam lab, dia kena hidup lagi panjang lah. Sebab bila dia hidup lagi panjang, baru kita boleh observe dia dalam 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 lab. Dan ini hanya boleh berlaku disebabkan oleh time dilation tadi. Kalau kalau kata tak ada time dilation tadi, kita memang tak boleh nak observe di dalam lab ataupun kita tak boleh nak observe dia dekat melalui uh, uh, electron microscope pun sebab so, it's too fast so, it's moving too fast but actually 2.8 microsecond ni pun is, is still too fast lah okay but but we we can we are able to catch it in the lab rather than uh, being uh, without without the time dilation you cannot catch it at all uh, in the lab macam itulah. so concept time dilation ni macam saya katalah kalau cerita pasal partikel dia memang sangat sangat penting lah. Tapi bila cerita pasal orang mungkin tak tak, tak sebegitu penting lah. Tak sebegitu signifikan. Tak begitu signifikan. Quantum fizik ni dia signifikan hanya untuk benda-benda yang kecil. Okay. Ada soalan? Kalau tak ada saya nak teruskan. Now the second thing yang uh, ada consequences adalah uh, length. Kita panggil sebagai length contraction. Length contraction ni is very very much easier to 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 be observed. Uh, sebagai contoh, kalau siapa yang duduk kat kawasan nilai, saya macam saya ni duduk dekat kawasan nilai, kalau kita orang petang-petang suka pergi dekat KLIA tu suka observe kapal terbang, okey. Persoalan dia adalah uh, persoalan yang sama macam television tadi, persoalan dia adalah Uh, mungkin anak-anak akan -anak tanya, Mama kenapa kapal terbang ni bila dia duduk atas tamak ni kapal terbang tu besar. Besar sangat. Okay, Boeing Jumbo uh, A320 uh, tu is very big. okay, uh, besar sangat memang depan mata. Tapi tiba-tiba bila dia terbang ni sampai atas udara, dia jadi so small. Okay, you can actually like pinch it. Bila, bila kita duduk kat bawah, kita macam boleh uh, kita boleh cubit-cubit dia. Macam kecil sangat. So persoalan dia mungkin anak-anak akan tanya, mama orang yang duduk dalam kapal terbang tu bila dia naik ke atas dia akan jadi kecil juga ke? Okey. Ah uh, bila dia turun bawah dia akan jadi besar balik ke? Tak kan? Kita tahu yang orang yang pernah naik kapal terbang tahu bahawa kalau dia duduk dalam kapal terbang tu, kalau dia memang uh, tinggi dia 1.67, bila dia turun dia naik atas dia tetap 1.67, bila dia turun bawah balik dia tetap 1.67. Dia tidak ada dia tidak akan berlaku perubahan. Tapi konsep dia konsep perubahan pada panjang ini kita panggil sebagai konsep length contraction. Okay. So apa yang kita panggil, kalau dalam konsep time dilation tadi ada kita panggil sebagai konsep proper time. Dalam relativistic of length ni ada konsep yang kita panggil sebagai proper length. So proper length ni adalah apabila objek itu dia bergerak ataupun dia duduk dalam keadaan pegun bersama-sama dengan jam. Dan length contraction ni adalah dia uh, adalah orang yang duduk di luar frame tadi yang melihat kepada perubahan tadi. Contoh tadi kalau kita duduk atas tap kita duduk dekat tempat viewing dekat uh, viewing dekat KLIA tu, kita kat luar dengan pilot. Okey we will see the length contraction. Of course lah kita akan nampak kepertuan tu uh, memanjang dan memendek. Ini length eh, bukan lebar tau, the length. Okay, memanjang dan memendek. So, the length of a moving object is observed to be shorter by a factor of 1 uh, minus, a square root of 1 minus v square over c square than its length at rest, proper length. So, kita kena tambah uh, pemalar square root 1 tolak v square c square tu untuk kita dapatkan length contraction. So bila uh, halaju tu menjadi kosong, maksudnya contoh bila kapal terbang tadi dia dah turun balik dekat atas tarmac, dia dah berhenti, maka dia punya dia tidak akan berlaku lagi length contraction sebab V sama dengan kosong. Bila V sama dengan kosong, kita akan dapat L dia adalah sama dengan L0. Maksudnya dia akan kembali kepada panjang yang asal. Itu adalah konsep length contraction. Okay. Boleh faham tak? Ada soalan nak tanya tentang line contraction ni? Line contraction is much more easier to de define than uh, than uh, time dilation lah. Uh, easier said because kita ada contoh kapal terbang tadilah. So itu tapi kita kena itulah kegunaan pemalas suarut so satu tolak B -square over C squared ini. Soalan? Oh, mak, dah habis dah Uh, ada soalan tak? Kalau tak ada saya nak teruskan kepada slide saya yang seterusnya. Eh uh... ya eh length contraction berlaku. Mass ada berubah tak? Betul. Ada, ada. Sebab tu kita kita tengok lepas ni kita ada relativistics of momentum. Mass Alah. tidak akan ada perubahan. Yang akan ada perubahan adalah pada masa. Okey, pada masa, pada uh, length, okey kita juga ada perubahan pada uh, relativistic pada velocity kita ada uh, relativistic velocity uh, pada uh, mechanics macam momentum uh, dan juga pada doppler effect tapi mass tidak akan berubah sebab tu saya kata tadi kan tadi x y z yang bergerak saja which is the x mass adalah kita anggapkan sebagai y lah sebab tu saya kata dia tidak boleh sesuatu benda tu tidak boleh berubah berubah bentuk contoh macam kita sendiri kita tak boleh tiba-tiba kurus gemuk kurus gemuk kurus gemuk dan juga tinggi rendah tinggi rendah tinggi rendah tak, uh, sorry uh, dia tak boleh jadi apa lebar, uh, lebar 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 uh, apa melebar dan mengecil melebar dan mengecil so always is always about the x it's always about pergerakan dalam dalam uh, frame x tadi So mass tak akan ada perubahan. Uh, ada soalan lain? Ada? Kalau tak ada saya teruskan kepada relativistic mechanics. Uh, Bak kita nak berhenti pukul berapa ya? Uh, okay. Um, Macam mana cikgu cikgu Wan? Uh, nak berhenti nak teruskan ke ataupun nak berhenti? Teruskan boleh? Boleh, tak ada masalah. Uh Teruskan. Okay. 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 Kalau kita teruskan, tadi kita dah tengok pada time, kita dah tengok pada length. So sekarang ni saya nak tunjuk pada mechanics. Okay. Uh, relativistic, kita panggil sebagai relativistic mechanics. Okay. Uh, kita tengok pada uh, momentum. Okay. So bila kita ada du, bila kita ada berlaku pelanggaran dua benda. Kalau macam kereta berlanggar dengan kereta, okey ada berlaku momentum. So dia tidak akan membawa signifikan yang besar macam saya kata tadi lah uh, Length dengan uh, dengan apa tu time tadi kalau benda-benda yang besar ni dia tidak akan membawa signifikan yang besar sebabnya dia benda dia besar so perubahan bila benda besar perubahan dia sangat kecil kita kita tahu kan bila benda tu sangat besar perubahan dia sangat kecil tapi bila benda tu kecil macam particle macam elektron macam proton bila dia kecil bila dia berlanggar dia punya perubahan akan perubahan yang besar itu yang sebabnya bila kita kita tak nak uh, bila partikel contoh macam uh, atomic bomb atomic bomb is something uh, effect dia sangat besar disebabkan oleh pelanggaran benda yang kecil sebab itulah boleh berlakunya uh, letupan atom, atom apa bom atom tu sangat besar dia punya dia punya destructive massive is is is, is very big but the thing that cause that big disruption is just a too minute particles. Okay, so okay, so when you have two particles that collide, okay, ataupun uh, berlanggar, kita tahu kita kena preserve in anything, kita ada law of conservation of momentum. Okay, so kita kena define balik momentum dengan meletakkan pemalar gamma. Okay, gamma tadi tu lah, which is square root of 1 minus v square over c square. So instead of p sama dengan mv untuk momentum yang biasa, so untuk partikel yang kecil kita letakkan square root 1 tolak v square over c square pada mv tadi. Nah, ini sebab saya kata pemalar tadi adalah pemalar penting. Okay. Now, if the speed is less than the speed of light, equation ini akan balik kepada p sama dengan mv. So, hanya gamma uh, mv ni hanya berlaku untuk benda yang ber, yang menghampiri hal laju cahaya ataupun exceed the speed of light. Which is when it is less than speed of light, you will get back the old classical momentum. Okay, so benda ni dah dia test banyak-banyak kali pada partikel yang kecil-kecil dan dia memang berlaku sebagaimana uh, equation ni lah P sama dengan gamma mv. Okay. Macam saya kata tadi lah, bila dua benda berlanggar, impact yang besar berlanggar, impactnya kecil. Tapi bila dua benda yang kecil berlanggar, impact dia adalah sangat besar. Okay. okay. Saya tunjukkan contoh, uh, saya tunjukkan contoh pengiraan ni sebab saya nak tunjukkan bagaimana impact dia yang berbeza lah. Okay. Saya bagi contoh, dua contoh kat sini kita boleh kita boleh faham lah. Okay. Uh, kalau kita nak kira momentum untuk elektron, yang pertama, apabila dia mempunyai halaju 4 kali 10 kuasa negatif 7 meter per, saat, uh, per second, dalam CRT televisyen ni televisyen zaman-zaman dululah yang ada bontot besar tu bukan uh, TV sekarang dia pakai plasma so tak tetap masuklah sekarang ni okey so elektron bergerak pada 4 kali 10 kuasa negatif 7 meter per second dalam uh, CRT televisyen ataupun uh, dan kira pula momentum kalau 0, dia bergerak pada 0.98 kali c dalam accelerator untuk cancer therapy. okey kalau kita gunakan v kita masukkan V ni dalam P gamma MV, kita akan dapat elektron momentum untuk yang A ni 1.01 MV. Kita tengahkan dia dalam bentuk MV bermaksud momentum dia hanya ada perubahan 1% daripada classical value. Bermaksud kalau kita tak guna pun gamma MV tu tidak akan ada significant value. Maksudnya perubahan ni cuma 1% sahaja. Okay, satu peratus sahaja, which is which is uh, not that, that, not that significant. That means if you want to use uh, gamma MV pun boleh. Kalau you tak nak guna gamma MV, you nak pakai P sama dengan MV pun boleh. Dia tidak akan ada perubahan yang sangat besar. Sebabnya halaju dia adalah 4 kali 10 kuasa negatif 7 meter per second, which is much, much, much less than the speed of light. Okay, now if we Look at the second example, 0.98 darab C dalam accelerator untuk cancer therapy. This is very important. Kita kira dan kita akan dapat nilai dia adalah 5 kali. Okay, 5 kali MV, 5 MV. Which is, the momentum is 5 times its classical value. So it's very significant because it's actually 5 times much Uh, kalau satu kali tu mungkin tak ada tak ada bezalah tapi lima kali. Jadi uh, bayangkan kalau orang yang bekerja dalam bidang uh, perubatan yang radiologist physicist ni uh, medical physicist ni tidak tahu tentang wujudnya uh, relativistic mechanics ni dia guna p sama dengan mv nampak tak moment uh, instead of kita nak hentam benda tu Uh, kita menyebabkan hentaman pada accelerator tu akan menjadi berkurangan 5 kali so you cannot get the exact value so that's why you need to use this relativistic momentum in order for you to get the correct momentum for that uh, electron in that accelerator for that cancer therapy. Disebabkan saya saya cakap dengan alhamdulillah saya lah kalau tak ada benda ni bayangkan kalau katalah kita nak tembak cancer cell tu Patutnya kita tembak macam ni, tapi dia, kita akan dapat value yang lebih kurang lah sebabnya uh, dia punya pengiraan tu dah salah lebih kurang lima kali kesalahan dia. Ha. So that's why kalau untuk benda yang bergerak dengan halaju cahaya, we need to use this relativistic momentum instead of using the um, apa momentum yang biasa tersebut. Okay, sebab tu, uh, tapi kalau untuk yang benda yang bergerak macam kita, macam katalah kereta bergerak ke bola bergerak ke, uh, tak ada masalah. Dia tak ada significant impact pun langsung. Okay. Alright. Okay, this is mass and energy. So if the momentum needs to be modified accordingly, so energy also needs to be modified. Okay, energy also needs to be modified. So, Assuming that the network done on particle is equal to change in kinetic energy, Einstein dah tunjuk bahawa formula K sama and half mv squared is not correct. Okay, so K sama dengan half mv squared is only correct if the mass of the thing is big, and the and the velocity of the thing is big. If the mass is small and the velocity is very very, uh, is almost this. Uh, same as the speed of light. K sama dengan half mv tak boleh pakai. Kita kena gunakan uh, formula yang baru. Kita panggil sebagai K sama dengan mc by gamma minus mc squared. Inilah daripada formula ni lah yang Einstein boleh tunjuk macam mana dia boleh dapat E sama dengan mc kuadrat. Itulah. So, ini instead of kita guna K sama dengan half mv square, kita kena guna formula ini. Saya tak tunjuklah macam mana formula ini tiba-tiba timbul, tapi ini adalah formula yang, yang akan digunakan untuk kita mengira uh, untuk uh, uh, kinetic energy. Okay. Um. So, kalau kita kalau cikgu-cikgu boleh ada kertas, boleh bandingkan kita tahu bahawa total energy E kan? E sama dengan K plus U. Kita tahu bahawa benda kan? total energy E tu sama dengan kinetic energy campur potential energy, betul? Kan? Itu adalah bila kita nak kita ada law of conservation. So E sama dengan K plus U. So dalam kes ni K ni sama dengan yang ini adalah E, yang ini adalah U Okay Kalau kita boleh bandingkan Saya tak ada Saya hari ni Apa saya punya Bot saya uh, Ada masalah So saya tak boleh nak Menconteng-conteng Tapi uh, itulah Itulah yang Yang saya boleh kata Bahawa Kalau kita ada E Sama dengan Sekejap saya cuba okay. Kalau kita ada E Sama dengan K Plus Oops U Okay So this one is actually E, this one is K, and this one is actually U. Okay, so that's why macam mana dia boleh datang K sama dengan MC divide by square root of 1 minus B square over C square and MC square. So MC square ni adalah rest energy untuk sesuatu particle. Okay, alright. So ni nak tunjukkan lah macam mana daripada K sama dengan yang ini boleh jadi dapat E sama dengan MC square sebab kalau partikel tu dalam keadaan pegun okay, K, akan jadi kosong bila K jadi kosong maka E akan dapat jadi MC square bila K ni kosong okay, kalau kata-katalah bila dia dalam keadaan pegun so kita akan dapat E sama dengan MC square sebab K ni akan jadi kosong sebab bila dalam keadaan pegun potensial energi akan tinggi bila potensi energi akan tinggi k akan jadi rendah atau k akan jadi kosong maka kita akan dapat E sama dengan mc kuadrat ini adalah formula uh, Einstein yang formula itulah yang boleh dapat apa momentum tu daripada formula ni okey okey so saya tunjukkan lagi satu contoh uh, bagaimana uh, how important is this equation lah to to the to the particle to the small particle not to us okey to the small particle okey Let's say we have a pi meson. Pi meson is another particle that lives in the uh, that you can catch it. It actually lives in the outer space, not in our dalam bumi tak boleh jumpa. Dia ada dekat luar sana. Ah uh, dekat uh, apa angkasa lepas sana. Uh, kita panggil satu particle sebagai pi meson. Yang mana dia punya berat dia adalah lebih kurang dalam 2.4 kali 10 kuasa negatif 28 kilogram. Ya, katalah dia bergerak dengan halaju 0.80 C. Okey apakah uh, kinetic energy dia kalau kita nak kira kinetic energy dia kalau kita nak comparekan dia dengan classical calculation which is k sama dengan half mv squared So kalau kita masukkan K sama dengan gamma MC squared tolak MC squared, kita akan dapat dia punya um, kinetic energy dia ada lebih kurang dalam 1.4 kali 10 kuasa negatif 11 Joule. Tapi kalau kita gunakan classical mechanics, kita akan dapat jawapan dia 6.9 kali 10 kuasa negatif Joule which is half of the value. So that means it's very important for us to use this equation rather than using this equation because you will get a total apa uh, different answer and it's very wrong. Kalau kata dia salah sikit tak apa, ini dia memang dia punya apa, error dia adalah lebih kurang dalam 50%. When we talk about things that is small, when we talk about things that is big, Then there will be no apa tu issue lah. Maksudnya kalau kita katalah V sekarang ni adalah V ni adalah 4 kali 10 kuasa negatif 8 meter per second ke kita masukkan dia tidak akan akan ada significant difference. Okay. Contoh lagi sekali, uh, katalah ada elektron, elektron tu bergerak dengan 0.850. Kalau kita nak kira dia punya total energy kinetic energy, kita boleh gunakan formula tersebutlah. Tapi kita akan kalau kita kalau kita gunakan formula yang biasa which is K sama dengan half mv squared, kita tidak akan dapat jawapan. Dia jawapan dia akan dapat jawapan yang sangat uh, berbeza lah. Okey, ini nak tunjukkan dekat cikgu-cikgu kat sini pengiraan ni menggunakan E sama dengan mc squared kita akan dapat jawapan dalam mega electron volt tu yang saya kata tadi tu. Two things that collide which is very small has a very big uh, impact because the impact is in mega electron volt which is very, very big. Okay? So, we can, nanti boleh tunjuk dekat anak murid bahawa uh, when two things that is big collide, the impact is very small but when you have two things that is very small, the impact will be very, very big as in the atomic bomb. Okay. Right. Uh, yang ini saya rasa saya boleh tinggalkan kot ini nak tu, ini tak ada masalah ini tak ada apa-apa uh, ini pun tak ada apa-apa okey ini cuma nak terangkan bahawa um, dalam uh, dalam uh, classical physics di dalam classical mechanics okey sesuatu partikel tu okey mesti ada rest mass okey in order to have energy dengan momentum maksudnya mana boleh satu-satu benda tu tak ada uh, tak ada kita kata tak ada berat okey tak ada mass sebab kita tahu bahawa formula untuk energi dengan formula momentum tu mesti ada mass okey mesti ada mass tapi dalam uh, bila benda tu jadi kecil okey there is this one particle that can have no mass which is a photon okey a photon is a particle that actually has no mass it indeed exists because bila kita guna formula ni tadi, kita masukkan, kita akan dapat satu formula baru which is E sama dengan PC Kita akan tengok dalam formula 1.21 ni dah tak ada dah M tu. Okay, kalau kita, yang ini nanti boleh tengok sendiri, boleh research system mathematics nak tunjukkan bagaimana, apakah perkadaran di antara E, MC dengan P tadi dengan momentum, energy, momentum dengan mass kita bahawa, tengok bahawa daripada formula kita yang ini, formula yang awal ni, yang ada M ni, dia boleh diubah menjadi satu formula tanpa menggunakan M. Okey, tanpa M, di mana kita akan dapat, kita bila kita kecilkan-kecilkan, kita akan dapat E sama dengan PC. So benda ni, kalau tanya dengan orang klasikal fizik, mesti orang klasikal fizik kata, mana boleh dalam dunia ni benda tu tak ada berat? Tapi, kuantum fizik telah menunjukkan bahawa there can exist Particle that has no mass, which we call as uh, photon, using this equation. See, this equation is correct lah. E sama dengan pc. There is no m here. Okay. Soalan tak ada tanya? Ah, Doktor Ada tu. Hari tu saya ada cari huh. pasal mass of photon. Tapi uh, mass of photon dikata uh, rest mass dia saja yang zero kan? Yeah betul. Rest mass dia yeah, zero. Rest mass tapi dia yang zero aa uh, di uh, rest mass dia, dia ada, ada mass tapi dia ada mass masa di tengah bergerak betul betul aa ah, ini okay. kita cerita right. pasal uh, sebab kalau dalam classical physics tu partikel tu kalau dalam dalam keadaan pegun dia mesti ada dia, macam mana-mana tidak pun kalau pegun ke dia bergerak kan dia mesti ada berat hmm. betul kalau macam kita yeah. kita contohlah kita kita dalam keadaan pegun kita punya berat pun macam tu bila dia tak nak kita macam tu dia tak boleh tak boleh lah tiba-tiba tiba-tiba kita terus uh, tak, ada berat tak ada berat tu maksudnya dia dah jadi hantulah hant, uh, peruh sajalah, yang tak ada tak ada berat kan hmm okey Ta so, tapi masa dia, uh, dia nak, uh, ah mas, masa dia uh, tapi masa dia menjadi wavelength dia depend tapi dia akan jadi non zero rasmus bila dia depend on the wavelength bergerak. betul bila dia bergerak bila dia bergerak. Dia bukan bergantung pada Wavelength. Ini yang kita nak nak tunjukkan Yang seterusnya. Macam mana dia boleh Jadi partikel Macam mana dia boleh jadi Gelombang. No. Okay. Alright okay. Ha. Okay. okay. So saya Saya dah, dah ada soalan lain Tak nak tanya Kita nak teruskan lagi. Kalau teruskan yeah, lagi hari ya. ni Minggu depan dah tak ada kelas dah lah kalau ada pelajar yang kata bahawa momentum P uh, Memang dah tahu P itu sama dengan MV Jadi macam mana kita nak kata kalau ada tak ada mass Macam mana tu cikgu uh, Tak faham, saya tak faham soalan dia macam uh, kan? dalam Kalau ada pelajar Kita belajar bahawa momentum sama dengan mass darat dengan velocity betul? Uh, P sama dengan MV tu ke? Ya betul, tapi kalau kita guna okay. uh, formula tadi E sama dengan PC walaupun mass tak ada tapi dalam momentum formula tu sendiri ada mass kan Yang ini ke uh, maksudnya katalah e sama dengan pc tadi tu hmm. tapi dalam p ni masih lagi ada m betul ya betul ah okey so bila kita bila bila memang dalam p ni tetap ada m okey okay. tapi dalam m uh, m dia sekarang ni dalam keadaan pegun m dia uh, maksudnya m dia akan menjadi zero maka dia punya e tu akan jadi sama dengan Uh, bila kita masukkan gamma mc square tadi mana tadi gamma mc square, okey we can see that uh, contoh saya bagi contohlah uh, mana saya tunjukkan kat okay. kat ni kita tengok bahawa pi ni Uh, pi meson ni m dia adalah 2.4 kali 10 kuasa 28 kilogram. Benda which is kalau dalam dalam matematik kita kata bila benda ni terlalu kecil kita boleh assume dia sebagai tak ada kan faham tak cikgu kalau kalau sesuatu bila kita buat uh, calculation there is uh, there is sometimes where you have to to assume that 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 thing has apa tu boleh kita abaikan so dalam case ini apabila mass dia terlalu kecil Bukan nak kata dia tak ada mass langsung. Mass dia ada. It's actually 0.000000. Jadi bila dia punya mass tu jadi terlalu kecil, kita boleh abaikan mass dia. So that's why bila dalam keadaan pegun mass dia tu bukanlah dia jadi total zero. Dia ada mass tetapi dia terlalu kecil sampai kita boleh abaikan. Apabila dia bergerak baru dia punya mass tu akan increase yang kita boleh ambil balik dalam masa, dalam pengiraan kita. So kita boleh terangkan pada pelajar macam itulah konsep dia. Apabila dia dalam keadaan pegun dia bukan nak kata totally zero. No there is a mass but dia punya bila kita masukkan dalam calculation is actually 0.0000 so bila things become 0 banyak so actually kita boleh abaikan bukan nak kata dia zero dia uh, macam mana saya kata dia bukan total zero cuma kita assume dia menjadi satu benda yang uh, bila dalam keadaan pegun kita boleh assume dia sebagai massless because it's too small to be significant ha uh. Ada soalan lain? Ada soalan lain? ah uh, okay. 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 Kalau nak teruskan ke, nak sambung ke macam mana? Uh, kalau ikut uh, Dr. Azwani punya plan, memang setakat hari ni, ini je kan? Kalau tak hari ni kita tengok pasal relativistic mechanics lah sebabnya nanti chapter 2 nanti baru saya akan tunjukkan uh, tentang uh, black body radiation yang ni patutnya uh, okay, chapter yang kedua yang seterusnya ni lah baru kita akan tengok pasal pasal uh, black body radiation dan also pasal photoelectric tadi itulah sebab saya nak fahamkan Kenapa uh, untuk yang hari ni punya target saya nak fahamkan kenapa uh, classical physics tu dia fail to explain things that when it comes to things that is smaller, small as in atoms, as in photons, as in electrons uh, and protons, all the calculations becomes no longer significant because of this uh, relativistic mechanics tadi sebab nak inilah permulaan dia kenapa uh, boleh boleh beralih kepada kita punya quantum tadi tu. Perubahan uh, perbezaan di antara classical dengan quantum is because of this. So you need to start with this relativistic kita kena cakap yang pelajar. Uh, dia bukan tiba-tiba wujud black body radiation, tiba-tiba wujud ah uh, photoelectric, tiba-tiba wujud semua semua benda ni. Dia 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 datang dengan pemahaman bahawa ada beza bila kita nak membezakan di antara benda-benda yang makro dengan benda-benda yang mikro. Ha, itu kita kena fahamkan pelajar. Barulah pelajar boleh faham daripada daripada uh, relativistic mechanics tadi tu yang saya tunjukkan yang kita kena ada penambahan pemalar tadi tu barulah dia boleh faham kenapa tiba-tiba ada black body radiation kenapa fotoelektrik kalau dari segi classical mechanics cakap macam ni tapi tiba-tiba bila dia buat eksperimen dia dapat macam ni ah ha, macam tu kenapa uh, kita tak akan belajar quantum mechanics tapi dalam quantum mechanics kenapa uh, wave pun boleh ada momentum dan sebagainya. So dia akan evolve macam itulah sampailah pembentukan kepada kalau kita teruskan dalam kita punya subjek quantum mechanics kita akan belajar tentang Schrödinger effects dan sebagainya lah. Ha, macam tu. Tapi kita akan tunjuk kepada kita nak tunjukkan yang ni lah. Um, sebab macam saya katalah tadi dalam silibus 3.5 ni dia tiba-tiba je uh, body body relation for dia tak dia tak terangkan kenapa so the why is coming from this chapter lah the first chapter tadi so for me i i i rasa sebab it's actually very heavy already for this one and a half hours to to uh, to apa nak fahamkan tentang konsep relativistik saya saya lebih suka kita sambung kemudianlah untuk this thing. So it uh, it takes me another one and a half hours to two hours to explain on the black body and also the photoelectric. But uh, saya saya pulang kepada cikgu cikgu lah nak teruskan ke? Saya nak kita <laughs> kita sambung next week. Ah okay alright kita sambung next week. Jadi okay, so, mm -hmm. uh, yeah? kalau masih ada apa apa pun pukul... apa dia? Boleh next week masih yang sama pukul 10 pagi? Oh, boleh tak ada masalah insyaallah boleh. Okay okay insyaallah. Okay. Okey. Uh, tadi doktor nak cakap apa? Saya, minta maaf saya potong tadi. Ah, ha, tak ada apa-apa. Saya cuma cakap uh, apa tu? Uh, sekejap mana saya punya share dari uh, stop sharing. Okey. Tak saya kalau kata ada soalan apa-apa nak tanya boleh tanya je Dekat dalam telegram group tu saya cubalah cari jawapan dan ada Juga rakan-rakan lain dekat dalam tu yang boleh tolong terangkan Sebab kita ada rakan-rakan uh, lain yang dalam bidang gelombang Dia boleh tolong terangkan uh, tentang konsep gelombang dan sebagainya So boleh, boleh post soalan dekat dalam tu dan tanya dekat dalam tu lah Okay Okay alright. So saya rasa okay sebab saya ada post juga dekat chat ni, ada borang kehadiran kat situ pun ada maklum balas juga tentang sesi ni. Mungkin daripada segi pihak kami sebagai organizer yang apa yang uruskan sesi ni kalau ada apa-apa perlu ditambah baik so boleh maklumkan dekat dalam tu dan juga kita akan maklumkan melalui maklumat yang cikgu-cikgu sertakan dalam borang tu kita email address dan sebagainya tu kita akan maklumkan kita akan terus masuk dalam Google Calendar invitation untuk next session, next session insyaallah. Okay. Oh, Cuba saya nak tanyalah lah ada ada komen tak tentang saya punya cara saya ni. Adakah terlalu cepat ke tak faham ke sebab saya cuba cuba sendiri lah laju. Maklum cakap saya laju. Ha, orang yang kenal saya tahulah saya memang mengajar laju. Tapi itulah kalau kata nak nak saya slowkan, saya cubalah. Okey so, je. Okey, okey. Boleh faham. Cikgu-cikgu cik, cik cikgu, cikgu so, cikgu pun ajar. macam ni juga laju juga. Teori, <laughs> teori relativity tu. Frame saya nampak laju. <laughs> okey, alright. So saya rasa. Penedahan tu, tu, tu bagus lah. Untuk kami penedahan tu saya kan tadi macam dalam syllabus dia jam terus. Jadi duduk terang tu boleh kami share dengan student nanti sikit sebanyak. Okey, masih. Tu tujuan ya. dia tu, cikgu. Tu tujuan Kaya. dia. Ah, ha, sebelum kita ajar student kita, kita kena pastikan kita tahu lebih sikit benda student. Ah, ha, so barulah kita Setuju, ambil. kawan. Saya setuju. Ha? Ha? Yang tu setuju, yang tu setuju. Ha, kita kena tahu yang mula tu. Walaupun kita nak ajak ha. budak tengah-tengah je. Pak <laughs> <laughs> em jangan lupa ambil gambar. Ah, oh, okey okey, saya saya ambil gambar sekarang. Ha. So nak nak mohon cikgu cikgu boleh tak kita sama-sama on kamera untuk tak gambar sekejap. Oh, kena kena buat apa ni syariah compliant tu <laughs> tarik je telekom tu kena ada Okay okay okey okey kak wan kawan, kawan okey ke oh okey okey kak wan alright so kita nak buka video ke ah <laughs> uh, yes buka video betul betul okey Buka video kita ambil gambar. So cikgu-cikgu yang mana guru kanan MRSM lain kalau nak join <laughs> kamu lagi. Uh, kita akan join minggu depan lah. So kita akan masuk kepada apa? Kita punya topik uh, Business bisnes kita lah kan. Uh, black body dengan uh, the photo electric. Oh, saya lupa nak bagi tahu tadi sebenarnya hmm. dekat dalam slide saya <coughs> tu saya ada video-video. So, video-video tu saya tak share dekat dalam Telegram sebab saya dah embed dekat dalam saya punya slide. So, actually boleh tengok video-video tu semua untuk lebih memahamkan lagi apa yang saya terangkan. Uh. Okay. Cikgu-cikgu dah share dah dekat guru kanan semua tu the, Yang bahan Wani bagi tu Okay Okay Okay, alright. So, saya tangkap gambar sekarang ke ada cikgu-cikgu lagi yang nak ni? Kita ada tiga page sekarang ni. 73 orang. Maximum tadi 81 tadi. Oh, ya. Yeah. Okay. Alright. Ada lagi ke cikgu-cikgu? Okay, saya, saya nampak cikgu-cikgu tengah on camera. Semoga bermanfaat semua. Sangat, oh. hmm. sangat bermanfaat. Terima kasih. Okey, <laughs> saya tangkap start nak gambar sekarang lah ya. Okey, saya cikgu-cikgu okay. uh, semua tak tahu cikgu-cikgu kat page mana. Okey, so cikgu-cikgu standby <laughs> je. Okey. Okey. Alright. So untuk first page, okey, saya tak tahu cikgu-cikgu kat mana. So, saya nak sebut pun terlalu ramai. So, uh, get ready sekarang. Satu, dua, Tiga, okay, okay untuk first page, okay first page, okay first page done, okay second page pula, okay saya masuk ke second page sekarang cikgu cikgu tak tahu cikgu cikgu dekat page mana, second so, senyum page ke? senyum saja satu dua tiga second page. Okay, third page. Okay, saya masuk third page sekarang. Okay, third page. Okay, third page. Satu, dua, tiga. Alright, okay, terima kasih banyak kepada cikgu-cikgu semua, kepada Dr. Azwani Thank you so much, so insyaAllah next week pada masa yang sama pukul 10 pagi uh, Sehingga mungkin 1 jam 30 minit, mungkin lebih kurang okay. macam hari ni So nanti uh, nak mohon uh, jasa baik cikgu-cikgu semua isi borang maklum balas Dan kehadiran yang saya letakkan dekat di chat box tu dan um, nanti saya akan uh, sharekan apa melalui email yang cikgu bagi tu kita punya apa Google Calendar invitation lah untuk sesi minggu depan. Okey. Okay. Kalau rasa tak ada apa-apa kita tangguhkan uh, pertemuan kita dengan tasbih kifarah dan surah Anas. Ya ah, ke? nak minta rekod ni. Ah, boleh, oh, nanti boleh. nanti saya bagi. Nanti kita bagi. Ha. Kak cikgu pun saya bagi hmm. nanti eh. Ya.